Assalamualaikum semua, bersama Dating Connie dijemput khas di sini. Welcome to Kokochi TV. Hari ini Dating Connie nak gosip-gosip sikit pasal menganjurkan karnival jualan. Lia Natalia didakwa menerima modal dan tajaan VIP. Pertama kali menganjurkan karnival jualan iaitu Light Fest Raya 2024, pelakon Lia Natalia dituduh menerima tajaan daripada golongan VIP untuk membiayai kos penganjuran festival berkenaan. Menjawab mengenai tuduhan itu, Lia atau Alia Afika Abden 32 menjelaskan karnival itu dianjurkan atas inisiatifnya sendiri dan hasil kerja keras sebagai seorang pelakon. Semuanya saya usaha sendiri dan duit daripada usahawan juga. Malah ada juga tajaan dan saya masih membuka peluang kepada orang di luar sana untuk memberi tajaan kepada saya. Perkara ini bukan pertama kali sebab ada ramai bertanya kepada saya khususnya wartawan, tapi saya memang tak buat. Jadi nak tipu buat apa kan? Apa yang saya buat ni memang untuk Allah, jadi nak dapatkan keberkatan. Saya tak terkesan dengan apa orang nak cakap sebab saya jenis tak peduli apa orang nak cakap sebab susah nak puaskan hati semua orang. Lagipun memang tak ada golongan orang kenamaan yang jadi tulang belakang untuk event saya. Semuanya saya buat sendiri, kata Lia kepada M-Star. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku. Cikihah nak pesan sikit ni. Rujukan kami ambil ni adalah dari artikel yang dipetik di media hiburan. Hati-hati ya nak pilih kesahihannya. Kami tak pula nak bertanggungjawab. Cikihah suggest, anggap sajalah semua ni sebagai hiburan dan bukan sebagai satu gosip yang boleh disampaikan di tingkap jiran-jiran.